Okay. Assalamualaikum dan selamat pagi ya. Saya Dr. Muhammad Noah bin Muhammad, pakar perunding Universiti Kardiologi atau Jantung dan Perubatan dari Putra Medical Center Halusta. Di sebelah itu saya ucapkan selamat pagi dan selamat mengikuti cairan live kita pagi pagi ini tentang topik kegagalan jantung ataupun dalam bahasa Inggerisnya heart failure. Sebelum saya kita tahu sedikit uh, sebanyaklah apakah yang ditakrifkan sebagai kegagalan jantung ataupun heart failure tersebut, ya. So heart failure ialah uh, keadaan di mana fungsi jantung tidak dapat uh, memenuhi keperluannya untuk mengepam pengaliran darah untuk kegunaan metabolik jantung keseluruhannya. Okay, maksudnya Uh, fungsi am jantung adalah untuk mengepam darah ke seluruh badan. Tapi apabila dia berlaku kegagalan, fungsi dia untuk mengepam dia tidak dapat memenuhi keperluan metabolik seluruh badan. Jadi apa yang akan menyebabkan kepada pesakit apabila berlaku keadaan tersebut? Lalunya pesakit akan menyebabkan cepat penat jadi termengah-mengah kaki akan menjadi bengkak dan juga di paru-paru akan selalunya kalau dia datang dapatkan rawatan doktor akan buat pemeriksaan dan beritahu paru-paru ada air nah, so ini maksudnya fungsi untuk mengepam jantung ni sudah berlaku kegagalan dan menyebabkan darah tu tak boleh dipam ke seluruh badan yang menyebabkan Uh, keadaan pesakit merosot. Eh? Ini di antara tanda gejala yang selalu pesakit akan uh, mengadu. Selalunya tanda gejala tu dia cepat penat, sesak nafas eh? dan juga kaki bengkak. tengah-tengah uh, keadaan yang lebih uh, dahsyat lagi, uh, keadaan di abdomen ataupun di perut tu dia akan besar. Dia jadi orang kata Saiz tu... Haa... Uh, Mengesah... Nah? Haa... Selalunya... Doktor akan tanya... Soalan... Cik rasa macam mana? Perut ni makin... Besar ke? Ketat ke? Kan? Makin baju? Haa... Uh, itu tanda-tanda... Maksudnya air ada... Berkumpul... Di... Uh, abdomen... Haa... Nah? Selain pada tu... Tanda gejala yang saya sebut tadi... Sesak nafas. Haa... Nah? Okay, Sakit kan? Selalu uh, Selalunya tak macam ni Doktor... Selalunya kalau... Uh, hmm. Biasa saya boleh naik tingkat 2, tingkat 3 dengan mudah Tapi sejak 2 minggu ni Saya rasa penat sangat Itu selalunya tanda gejala yang dia adu lah Tapi ya? pada tu Yang saya beritahu tadi Sakit juga akan mengadu tanda gejala Kenapa kaki saya ni Tiba-tiba pengkak -tiba lah tu 2-3 tiga, tiga, minggu lepas Tak macam ni uh, Ini tanda gejala lain Selain pada tu Ah doktor ataupun uh, bahagian perawatan selalunya dia akan menggunakan istilah lah. Istilah dia panggil apa nama reduce effort tolerance. Maksudnya toleransi untuk membuat satu aktiviti fizikal tu makin menurun. so ni dalam masa perubatan dia orang akan bagi tahu reduce effort tolerance maksudnya dia tak boleh membuat aktiviti fizikal yang biasa Selalunya yang boleh dicapai tapi apabila simptom kegagalan jantung berlaku, sakit akan mula menyebabkan aktiviti fizikalnya terhad. Kan? So, untuk pemahaman lebih lanjut, saya ada sedikit uh, grafik kat sini lah. Kalau nampak, nampak lah. Kalau tak nampak, saya boleh ulang kat sini. Contoh, dia kesukaran untuk berbaring tanpa bantal atau... Uh, uh, lebihan lah. Selalunya sakit ni dia susah nak tidur rata. So puncanya ada air di paru-paru, di abdomen, lah. bengkak di kaki. Lah. Yang saya sebut tadi lah, perut akan sakit dan kembung. ni yang istilah yang saya cakap tadi. Ah, cik adakah rasa berat badan makin uh, besar di bahagian perut? Saiz baju makin rasa mengkentat sekarang ke? Lah.", ya? Lain pada tu dia akan menjadi sesak nafas, pertambahan badan yang secara mendadak, kepenatan luar biasa dan dari segi effort tolerance. Toleransi untuk membuat uh, aktiviti fizikal akan menjadi terhad. Lain pada tu setengah setengah orang akan mempersoalkan adakah sesak nafas ni biasa ke doktor dengan penyakit-penyakit lain. Tentu itu kita perlu datang dan buat rawatan dan berjumpa dengan doktor. Sebab kita perlukan uh, diagnosis yang tepat lah. Contoh kalau simptom dari segi kegagalan buah pinggang pun juga akan berlaku simptom seolah-olah sama. So setengah orang tu dia ada penyakit kegagalan buah pinggang dia akan beri simptom yang sama kaki pun bengkak Uh, kepenatan luar biasa perut akan jadi uh, abnormal makin penat, uh, makin besar, saiz baju akan ketat so ini memerlukan uh, uh, pemerhatian oleh pihak profesional perubatan di mana ujian lanjut, contoh ujian darah, ujian ultrasound, buah pinggang diperlukan untuk memastikan sama ada sakit tu dia hanya ada kegagalan jantung saja atau dia hanya ada masalah buah pinggang ataupun dia ada dua-dua masalah. Sebab so, simptom sama and then yang boleh menentukan adalah profesional perubatan. Jadi kita tak boleh anggap kalau simptom macam tu terus ini kegagalan nyantung. Sistem simptom macam ni terus disebabkan adalah penyakit kegagalan buah pinggang. Simptom agak sama tapi dia terdapat tanda-tanda tertentu dari segi klinikal yang boleh dikenal pasti oleh profesional perubatan. Jadi untuk itu saya tak, tak sentuh hari ini sebab ini kita khaskan pada orang awam tapi kalau kita buat kelas untuk profesional perubatan, kita boleh buat kelas. <laughs> Macam mana nak kenal pasti dari segi klinikal kegagalan buah pinggang dan kegagalan jantung. Tapi pada saya punya pengalaman, selalunya lah di Malaysia ni sebabkan Uh, insiden penyakit kencing manis sangat tinggi dia menyebabkan populasi pesakit saya tu bertindih bertindih dua-dua <t> dia ada kegagalan buah pinggang bersama-sama dengan kegagalan jantung dia pe dia ada pe dia tak boleh pergi ke mana-mana punca selalunya disebabkan oleh kencing manislah yang akan menyebabkan uh, itu itu saya sentuh uh, tentang uh, simptom ataupun tanda gejala. Kalau okay. kebas tangan sampai belakang, tanda sakit jantung ke doktor tapi tak ada sakit dada. Soalan tadi dia kata tanda kebas, gejala kebas dan sakit di ke belakang. Ya? Yeah? So bagi saya, uh, orang yang noal tadi, kita perlukan lebih lagi banyak maklumat lah. Yeah? Supaya kita boleh buat lebih banyak uh, penyiasatan Sebab kadang-kadang uh, selalunya Kalau ikut simptom ataupun tanda gejala yang uh, Selalu ditulis di dalam buku teks serangan jantung selalunya dia akan ada sakit dada Selalunya di sebelah kiri ha? Kiri diikuti oleh kebas di tangan sebelah kiri ha? Dan sakit ke belakang selalunya tak dirujuk sebagai penyakit jantung tersumbat secara amnya daripada buku-buku teks namun ada juga kes-kes terpencil yang berlaku macam tu. Jadi untuk kepastian saya syorkan orang yang bertanya tu teruskan pergi ke pusat rawatan untuk dilakukan ujian lebih lanjut eh. Sebab kita nak pastikan supaya tak berlaku serangan jantung sebab untuk pesakit kencing manis selalunya dia tak akan rasa sakit dada. Disebabkan saraf dia telah diganggu oleh proses penyakit kencing manis tersebut dan dia tak akan rasa sakit dada. So, bagi saya punya pandangan, lebih baik pergi ke pusat perubatan untuk pastikan uh, tersebut. macam okay, um, mana kita nak tahu beza antara sesak nafas biasa dengan sesak nafas akibat sakit jantung? Okay. soalan yang ni pun agak menarik macam mana kita nak pastikan adakah disebabkan sakit jantung ataupun susah nafas disebabkan oleh penyakit biasa. So ini agak macam uh, keadaan yang saya sebutkan tadilah ya. Dia perlu penyiasatan yang lebih lanjut. Selalunya sakit jantung dia akan berlaku sakit jantung disebabkan oleh saluran tersumbat ni selalunya dia berlaku dengan mendadak. Eh? Mendadak dengan cepat disebabkan sakit dada dan terus akan melibatkan sesak nafas tiba-tiba. Eh? So ini selalunya uh, dikaitkan dengan sakit dada dahulu kemudian disebabkan menyebabkan sesak nafas. Ini kebanyakannya adalah tipikal tanda gejala serangan jantung lah. Tapi kalau penyakit-penyakit lain, contoh sesak nafas disebabkan oleh penyakit kegagalan buah pinggang, selalunya dia tak mendadak. Dia ada proses yang lama. Dia ambil masa disebabkan pengeluaran air kencing berkurang. Dia tak boleh kencing lagi, maka pengumpulan cecair di dalam badan akan meningkat. Lama kelamaan dalam 2-3 minggu dia akan menyebabkan sesak nafas dan susah bernafas. Sama juga dengan penyakit lain. Contoh, uh, jangkitan kuman di paru-paru ataupun kita panggil pneumonia. Dia ada sejarah tersendiri. Mungkin sejarah demam, batuk dan sesemua. Kemudian diikuti dengan sesak nafas. So, dia punya trend agak berbeza dengan sakit jantung. Kalau sakit jantung, selalunya dia datang dengan mendadak acute. Dia sakit dada di sebelah kiri, diikuti dengan sesak nafas. So, maksudnya trend tu uh, lebih cepat dan mendadak menjurus ke arah sakit jantung. Walau macam mana pun, macam saya nasihatkan tadi, tuan-tuan dan perempuan perlu mendapatkan uh, rawatan profesional perubatan supaya dapat menentukan kesahihan diagnosis tersebut. kalau sesak nafas satu hari, kita berada dalam jantung? Dari segi amnya, kita tak boleh labelkan Saat nafas, masa berbaring Sebagai satu tanda gejala am Kegagalan jantung Sebab ada penyakit-penyakit lain pun Dia akan uh, mirip uh, uh, si Gejala yang sama Macam saya sebut tadi lah Macam kegagalan buah pinggang Bila air banyak dalam badan Dia tak boleh mengeluarkan air kencing Dia pun akan sama Dia tak boleh tidur dengan paras Yang rata Kegagalan jantung pun Akan mengadakan simptom yang sama ee so, uh, bagi saya uh, simptom am maksudnya tanda gejala am memanglah ditulis dalam buku untuk penerangan kepada pesakit dia bagi tanda tanda-tanda ini dilukis di dan ditulis di dalam buku supaya pesakit boleh mendapatkan apa nama tanda gejala akut maksudnya kalau kawalan kegagalan jantung dia tidak optimum dia akan menyebabkan simptom-simptom tanda gejala tersebut dan dia bukanlah satu tanda gejala khas oh ini memang kegagalan jantung ini memang kegagalan pinggang. tapi kita bagi tanda gejala ni sebagai salah satu kaedah kepada pesakit menunjukkan pesakit juga perlu berusaha untuk mengawal gejala tersebut supaya ia boleh melaksanakan aktiviti fizikal macam biasa dan boleh menjalankan aktiviti kehidupan biasa. Okay. Okey, untuk pesakit yang ada tanda gejala gastritis ataupun uh, penyakit gastrik. So selalunya dia akan ada tanda gejala yang agak berkindih kan? macam serangan jantung koroneri, serangan jantung tersumbat ya? So bagi saya kepada pesakit-pesakit saya syorkan dapatkan rawatan lanjut kepada profesional perubatan. Sebab macam yang saya sebut tadi, kadang-kadang dia ada pesakit yang bertindih. Dia ada sakit gastritis ataupun uh, sakit gastrik. Dia juga ada sakit jantung. Eh? So, maksudnya dia memerlukan dua-dua rawatan. Dan kepastian ini hanya boleh ditentukan oleh profesional perubatan. Okay? So, kalau dia tidak mendapatkan rawatan daripada profesional perubatan, kita kuatir lah. Nanti gejala serangan jantung akan lebih lagi serius daripada tu. Tapi secara amnya, tanda gejala serangan jantung selalunya sakit di sebelah kiri dan akan menyebabkan sakit dan juga kebas di tangan di sebelah kiri, kiri dan juga kebas di perahang bawah. Itu tanda gejala biasa. Untuk tanda gejala luar biasa, boleh juga setengah-setengah orang dia akan sakit di perut sahaja. And then kebanyakan pesakit dia tidak datang, dia yang anggap ini adalah simptom gastrik. So that's why saya punya penasihat. Kalau tuan-tuan dan perempuan ada tanda gejala walaupun sakit di ulu hati, di bahagian perut, datang kepada profesional perubatan untuk mendapatkan kepastian dan kesahihan. Uh, jantung tak boleh nafas nasi? Kenapa? Okay. Okay bagus soalan ni. Ya. So untuk sakit yang kegagalan jantung selalunya doktor dan para perawat akan beri nasihat lah dia perlu apa menghadkan pengambilan cecair di dalam badan. Tujuan dia ialah supaya nak membantu jantung yang telah gagal tu dia tak mau banyak cecair di dalam badan. Pada masa yang sama, doktor juga bekalkan ubat supaya boleh mengeluarkan cecair berlebihan di paru-paru, di kaki supaya tanda gejala tadi akan hilanglah. Oleh demikian, doktor juga akan bagi nasihat supaya jangan mengambil garam ataupun makanan yang masin. Jadi soalan tadi itu memang betullah, memang benar. Tujuannya ialah apabila kita makan uh, makanan yang ada sodium ataupun garam tinggi ataupun perisa yang tinggi dia menyebabkan sakit tadi akan mendapatkan merasa haus bila dia haus dia akan minum banyak lagi bila minum banyak lagi apa akan berlaku saya punya usaha dengan perawat tadi usaha nak kurangkan pengambilan air tak berjaya <laughs> dan lama kelamaan dia akan lemah jantung forever dan dia tak boleh menjalankan aktiviti fizikal. Itulah salah satu, -satu sebab lah kita tak mau mengambil garam. Uh, kalau saya ada sejarah keturunan kaitan, apa ke langkah atau berapa kerak saya perlu buat sekat? Okay. Soalan tadi dia ada apa nak sejarah keluarga serangan jantung. Okay. So bagi pandangan saya, kalau setiap tahun Sekarang kita dah masuk tahun 2026. Kita kena hidupkan kembali lah rekod. <laughs> rekod penyiasatan kesihatan kita supaya kita selamat. Dia apakah parameter yang kita perlu semak apabila kita dapatkan apa nama saringan untuk serangan jantung koroneri kita perlu jalani ujian asas ujian asas seperti pemeriksaan darah untuk tahap kolesterol, eh, tahap buah pinggang, darah merah dalam badan Supaya kita mencapai kita punya sasaran Contoh tahap uh, paras kolesterol LDL Kita lah. tengok kat sini kita nak yang dicapai adalah 1.4 eh, Untuk tahun yang untuk uh, kumpulan sasaran yang berisiko tinggi Kita nak LDL kolesterol berketumpatan rendah tu 1.4. So ini saringan yang kita perlu dapat dan sasaran yang kita perlu capai lah untuk golongan yang uh, berisiko tinggi. Contoh orang yang ada sejarah keluarga, uh, keluarga yang tinggi tentang heart attack. So kita kena pastikan kita mencapai uh, tahap tersebut lah. Selain pada tu ujian asas seperti ECG, ujian asas treadmill boleh dilakukan Then, kalau dan kalau doktor dan profesional perubatan nampak ada keperluan seterusnya mungkin perlu kepada CT scan angiography dia boleh buat ujian tersebut yeah. so ini maksudnya uh, setiap tahun lebih bagus kita lakukan uh, so, saringan tersebut Soalan selesnya uh, ubat ubat yang biasa diberikan untuk pesakit kegagalan jantung dan bagaimana ia membantu. Okey. Untuk pesakit kegagalan jantung soalnya doktor akan uh, sebelum mulakan ubat doktor nasihatkan dahulu lah pesakit supaya menghadkan aktiviti fizikal. Sebab apa? Apabila dia ada kegagalan jantung, dia tak boleh melakukan aktiviti fizikal yang lasak dia tak boleh lagi nak buat aktiviti lasak seperti mendaki okey jogging yang lasak ini akan menyebabkan fungsi jantung akan lagi terdedah kepada lebih serius kedua doktor atau profesional perubatan akan mengarahkan supaya menghadkan pengambilan cecair minuman termasuklah dari segi minuman cecair di dalam apa nama masakan contoh ha? dalam sup dalam cube ice dalam pemanis contoh dalam pemanis jelly dan juga buah-buahan doktor akan uh, memberi had pengambilan cecair berdasarkan uh, status jantung yang diperiksa contoh kalau status jantung tu amat uh, lemah Doktor akan memberi nasihat pengambilan cecair mungkin dalam 500ml sahaja sehari. Tujuannya ialah supaya tiada ia cecair berlebihan berkumpul di paru-paru, di kaki, di abdomen dan ini akan membolehkan sakit rasa lebih selesa dan boleh menjalankan aktiviti seperti biasa. Selain daripada itu, pakar perubatan profesional juga akan memberi nasihat lain Contoh dalam menghadkan pengambilan garam dan juga memberi nasihat tentang pengambilan makanan-makanan uh, yang sihat berdasarkan menu yang disiarkan lah. Selesai pada itu barulah dimulakan uh, perawatan ubat-ubatan. Selalunya doktor akan memberi ubat-ubatan untuk mengurangkan cecair di dalam badan. Tujuannya adalah untuk membantu jantung yang telah lemah untuk membantu mengeluarkan cecair yang terlebih di pau-pau, di kaki dan di abdomen lah. Yang kedua, tentang kawalan darah tinggi kencing manis kalau pesakit yang berkaitan, doktor akan beri ubat yang berkenaan. Selanjutnya, doktor akan menganalisa uh, dia punya graf jantung dan juga paras nadi itu sakitlah. So sebab nadi yang agak tinggi dia menunjukkan kegagalan jantung yang tidak dikawal. Doktor akan memberi ubat untuk mengawal uh, nadi tersebut supaya dia di dalam uh, julat yang bersesuaian. Selain pada tu, doktor juga akan menganalisa Uh, graf jantung sama ada nadi dia tu se selari ataupun kadang-kadang dia berlaku uh, tidak seragam dari segi nadi. Ini juga doktor akan mengesyorkan keperluan ubat untuk mencairkan darah atau tidak. Dan seterusnya kalau ada keperluan lanjut Ubat-ubat khas akan diberikan supaya boleh membantu otot jantung supaya lebih kuat. Ini dari segi ubat-ubatan. Seterusnya kita juga ada pilihan lain seperti uh, implant peranti. Uh, implant peranti maksudnya kita boleh uh, buat satu prosedur minimum untuk meletakkan peranti di dalam jantung dengan uh, usaha supaya dia dapat membantu pergerakan jantung dan memulihkan kekuatan jantung pada selepas Ah, okay. uh, soalan seterusnya, adakah tekanan atau stres akan menyebabkan jantung berdetak? Okey, bagus soalan ni nah. Okey. Uh, jantung ni adalah satu organ yang amat sensitif, kan. So, dia memang uh, ada kajian yang menunjukkan Uh, kesan akibat depression ataupun kemurungan ataupun uh, stres akan menyebabkan insiden ataupun berlakunya serangan jantung koroneri. Oleh yang demikian, kita mengesyorkan pada tuan-tuan dan perempuan semua jalankan aktiviti yang sihat. Ha? aktiviti yang sihat maksudnya hobi, ha, aktiviti fizikal dan juga kemahiran-kemahiran tertentu supaya boleh menghilangkan stres dan juga tekanan emosi. Dengan usaha tersebut kita boleh membantu uh, jantung supaya sihat dan tidak mengalami serangan jantung. Ya, adakah rumah jantung boleh menyebabkan kematian yang Eh, bagus soalannya. Soalannya Bolehkah kegagalan jantung boleh menyebabkan kematian mengejut? Ya, jawapannya memang tepat. Boleh menyebabkan kematian mengejut. Sebab tu, tuan-tuan dan perempuan perlu segera datang dan jumpa profesional perubatan. Okay? Apabila jantung kita sudah tidak kuat, so kalau boleh lihat di sini saya tunjukkan kita punya graf ataupun uh, Gambar daripada Orang Gambar daripada rajah Untuk otot jantung eh? So kalau orang otot, otot jantung Kita ni, kalau secara Ilmiahnya dibahagi kepada Empat kebuk lah eh? So ini contoh gambar Daripada rajah Jantung kita Apabila jantung kita Lemah, selalunya fungsi Untuk Berdenyut dan juga untuk Otot ini untuk berkembang agak sukar. Oleh yang demikian, ia telah akan mempengaruhi sistem aturan rentak di dalam jantung. So, apabila sistem aturan rentak di dalam jantung ini terganggu, dia boleh menyebabkan gangguan ritma ataupun gangguan di segi uh, sistem nadi. Ini akan menyebabkan kematian mengejut. Okay. Betul. Soalan sebenarnya, kenapa pesakit jantung kena makan ubat cair darah? Okey, so soalan tadi kenapa sakit jantung perlu memakan ubat cair darah? So untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan, penyakit jantung kita ni ada berbagai-bagai, eh? tapi saya pendekkan daripada berbagai-bagai itu kepada empat pengkhususan yang yang mudahlah. Eh? Satu uh, sakit jantung disebabkan oleh uh, saluran jantung tersumbat. Apabila okay. saluran jantung tersumbat, dia memerlukan ubat cair darah. Dia memerlukan satu prosedur untuk membuat angiogram dan kita perlukan prosedur untuk memasukkan stent. Okay. Untuk sakit yang mengalami serangan jantung disebabkan tersumbat ataupun sarungan jantung koroneri, dia memang perlukan ubat cair darah. Terutamanya orang yang telah dimasukkan stent, dia memerlukan ubat cair darah. Itu saya menjawab soalan yang pertama, kenapa pesakit jantung tersumbat ataupun penyakit jantung koroneri perlu memakan ubat cair darah Itu untuk penyakit jantung koroneri. Sekarang kita masuk penyakit jantung kedua disebabkan struktur ataupun otot jantung. So, kalau disebabkan oleh struktur ataupun otot jantung lemah dan dia tidak mempunyai saluran jantung tersumbat, selalunya doktor tidak akan memberi, memperiksakan ubat cair darah eh, hmm. untuk kes yang disebabkan struktur ataupun injak bocor, doktor tidak akan memberi ubat untuk cair darah. Yang ketiga, Serangan jantung, disebab, sakit jantung disebabkan sistem nadi tidak seragam okay? Untuk sistem nadi tidak seragam Dia ada kes-kes tertentu apabila sistem nadi tak seragam akan menyebabkan Punca kepada strok Doktor akan memberi ubat cair darah ha? Tapi untuk kes-kes tertentu Sistem nadi itu tidak seragam tapi tidak boleh menyebabkan strok maka doktor tidak akan beri ubat uh, uh cair darah lah. Okey, okay. okay, saya serahkan ini saja untuk pagi ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan dan juga tim media saya yang membantu untuk menyampaikan maklumat kepada tuan-tuan dan perempuan. Akhir kata saya buat kesimpulan. Jagalah kesihatan diri dan sentiasa berkunjung dan dapatkan maklumat daripada profesional perubatan. Sekian aku mohon tolong.